Pengajaran pada kali ini adalah berkaitan dengan tajuk bearing. Subtajuk merupakan bearing sesuatu titik dari satu titik lain. Pengajaran untuk tajuk ini menerangkan bagaimana menyatakan bearing sesuatu titik A dari suatu titik B apabila maklumat yang berkaitan diberi. Apabila bearing titik B dari titik A diberi, bearing titik A dari titik B dapat dicari dengan mengikut langkah-langkah yang berikut. Langkah yang pertama, lukis rajah yang menunjukkan bearing titik B dari titik A. Mula-mula sekali kita lukis garisan yang mencancang utara di atas. Kita letak di sini satu titik iaitu titik A. Dan saya buat satu garisan di mana di bawah ni saya letakkan titik B. Yang ini merupakan lukisan untuk bearing titik B dari titik A di mana sudutnya berada di sini. Kemudian yang kedua, lukis satu garis mencancang untuk mewakili arah utara yang melalui titik B. Kita lukis seperti ini. Utara. Yang ketiga, cari bearing titik A dari titik B dengan menggunakan sifat-sifat sudut yang berkaitan dengan garis selari. Kita melihat arah utara pada titik B. Kita bergerak mengikut arah jam. Dan saya letak sudut theta di sini. Jadi sudut theta merupakan sudut bearing A dari titik B. Dan menggunakan sifat garisan selari, sudut theta bersama dengan sudut theta di sini menggunakan sifat garisan selari sudut selang seli. Contoh satu, dikemukakan satu soalan iaitu cari bearing titik A dari titik B. Jika bearing titik B dari titik A ialah sipar 7 sipar darjah. Langkah yang pertama, kita bina satu garis lurus mencancang di mana kita letakkan di atasnya utara. Letak satu titik A di atas garisan berkenaan. Kita bina satu garis lurus. Kita letak di hujung ni sebagai titik B. Dan bearing titik B dari titik A ialah sipar 7 sipar darjah. Sudutnya berada di sini. Bergerak mengikut arah jam daripada utara sehinggalah jumpa garisan AB. Di sini kita letakkan 70 darjah. Pada titik B, kita lukis satu garisan selari mencancang ke atas dan kita letakkan utara di sebelah atas. Menggunakan sifat garisan selari, iaitu hasil tambah sudut pedalaman melahirkan 180 darjah. Sudut di sini 70 darjah, bermakna sudut di sini 180 tolak 70 darjah, melahirkan 110 darjah. Bearing titik A dari titik B bermaksud melihat garisan utara bergerak mengikut arah jam sehingga jumpa garisan AB. Sudut bearing titik A dari titik B adalah di sini, iaitu 360 darjah satu pusingan yang lengkap tolak dengan sudut 110 darjah melahirkan sudut 250 darjah. Oleh itu, bearing titik A dari titik B adalah 250 darjah. Contoh 2, dikemukakan satu soalan iaitu cari bearing titik A dari titik B. Jika bearing titik B dari titik A ialah 200 darjah. Langkah yang pertama, kita bengalkan satu garis lurus mencancang dan kita meletakkan arah utara ke atas. Pada garis mencancang berkenaan, kita letakkan titik A dan kita bengalkan sudut 200 darjah. 200 darjah. Dan di hujung ni saya meletakkan titik B. Jadi bearing titik B dari titik A ialah 200 darjah berada di sini, bergerak daripada utara mengikut arah jam sehingga jumpa garisan BA. Kemudian pada titik B, kita binakan garis yang mencancang yang selari dengan garis mencancang yang pertama dan di atasnya kita letakkan utara. Sudut E, yang ini merupakan garisan lurus, sudut di sini adalah 180 darjah, bermakna sudut di sini merupakan 200 darjah, kita tolak dengan 180 darjah. Untuk melahirkan sudut di sini adalah 20 darjah.
menggunakan sifat garisan selari, sudut di sini dengan sudut di sini merupakan sudut selang seli. Oleh kerana sudut di sini 20 darjah, sudut di sini pun adalah sudut yang sama iaitu 20 darjah. Jadi bearing titik A dari titik B melihat kepada arah utara bergerak mengikut jam sehingga jumpa garisan BA. Jadi bearing titik A dari titik B adalah merupakan sudut di sini iaitu 0.2 darjah. Contoh 3, cari bearing titik P dari titik Q. Jika bearing titik Q dari titik P ialah 0.35 darjah. Diberi maklumat bearing titik Q dari titik P adalah 0.35 darjah. Di mana kita melihat 35 darjah merupakan sudut yang kurang daripada 180 darjah. Jadi untuk menentukan bearing titik P dari titik Q, kita ambil sudut 35 darjah, kita tambah dengan sudut 180 darjah untuk melahirkan jawapan 215 darjah. Oleh itu, bearing titik P dari titik Q adalah 215 darjah tanpa melukis gambar rajah. Untuk contoh 4 pula, dikemukakan satu soalan iaitu cari bearing titik P dari titik Q. Jika bearing titik Q dari titik P ialah 220 darjah. Diberi satu maklumat iaitu bearing titik Q dari titik P adalah 220 darjah. Untuk menentukan bearing titik P dari titik Q, kita boleh dapatkan jawapan melalui tanpa melukis sebarang gambar rajah. Di mana kita perhatikan sudut 220 darjah merupakan satu sudut yang melebihi 180 darjah. Oleh itu, bearing titik P dari titik Q, kita mengambil sudut 220 darjah, ditolakkan dengan sudut 180 darjah untuk melahirkan sudut 0.4 darjah. Jadi bearing titik P dari titik Q adalah 0.4 darjah. Kesimpulan yang dapat dibuat, jika bearing titik A dari titik B diberi sebagai theta darjah dan theta merupakan sudut yang kurang daripada 180 darjah, maka bearing titik B dari titik A boleh dicari menggunakan theta darjah tambah 180 darjah. Sekiranya bearing titik A dari titik B diberi sebagai sudut alfa darjah dan alfa darjah lebih besar daripada 180 darjah, maka bearing titik B dari titik A merupakan alfa darjah tolak 180 darjah.